Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من غزائن رحمتك يا أرحم الراحمين واهب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. Amma ba'. Alhamdulillah, kita bersyukur kita kutiba alaikumul naik atas balik nah, naik atas balik. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Diwajibkan atas kamu berperang. Ini Allah kata apa? Diwajibkan atas kamu berperang. Ayat ini kisah tentang hukum dalam Islam. Hukum dalam Islam. Diwajibkan atas kamu berperang, padahal berperang itu adalah sesuatu yang kamu benci. Boleh jadi kamu membenci sesuatu, padahal ia amat baik bagimu, dan boleh jadi pula kamu menyukai sesuatu padahal ia buruk bagimu. Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Ayat ini pada 216 ini Allah mengatakan manusia ni seringkali membenci sesuatu yang dia sendiri tak tahu, padahal benda tu baik untuk dia. Maksudnya tidak semestinya benda yang kita suka, benda yang kita nak itu menjadi hak kita ataupun menjadi milik kita. Ataupun orang kata apa yang kita sayang tu belum tentu dia jadi milik kita. Apa yang kita nak tu belum tentu yang terbaik buat kita. Sesungguhnya Allah lah yang senyalah yang tahu apa yang terbaik buat diri kita. Allah sajalah yang tahu yang terbaik untuk diri kita. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Di sini Allah kata mereka bertanya kepada kamu tentang berperang pada bulan haram. Pada bulan haram, katakanlah berperang dalam bulan itu adalah dosa besar, tetapi menghalangi
Ini orang-orang mukmin dari jalan Allah. Kafir kepada Allah menghalangi orang mukmin dari masuki Masjidil Haram dan mengusir penduduknya dari sekitarnya. Lebih besar dosanya di sisi Allah. Baik. Di sini mereka bertanya kepadamu tentang berperang pada bulan haram. Katakanlah, Allah kata berperang dalam bulan itu adalah dosa besar. Ayat ini di mana ayat ini turun ketika Rasulullah SAW berselisih dengan Amru bin Hadrami. Berselisih dengan Amru bin Hadrami bersama pasukannya yang baru saja bertolak daripada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daripada Taif. Daripada Taif, lalu menyerang untuk menyerang pasukan Rasulullah. Kemudian pasukan Muslim berhasil membunuh Amru dan pasukannya ni, serta merampas segala harta benda dia. Semua harta benda dia dirampas. Padahal malam itu sudah memasuki pada malam itu sudah memasuki pada awal bulan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pada awal bulan Rejab. Maksudnya bulan Rejab. Jadi bulan Rejab ni adalah salah satu bulan di mana bulan yang diharamkannya untuk peperangan, untuk berperang. Jadi bulan Rejab ni adalah satu bulan yang salah satu bulan. Dia ada 4 bulan yang diharamkan dalam untuk peperangan. Sehingga kaum muslimin yang lain mengecam tindakan pasukan Rasulullah itu, maka turunlah ayat ini. Maka turunlah ayat ini, maka tidak boleh berperang, haram berperang dalam bulan 4 bulan dinamakan bulan yang mulia, iaitu bulan haram. Yang pertama Zulqaidah, Zulhijjah, yang ketiga Muharram, yang keempat adalah Rejab. Ini 4 bulan yang tidak boleh. Tak silap saya ingat 4 bulan ya. Kalau salah tolong perbetulkan. Kalau saya silap tolong perbetulkan. Tapi tak silap saya inilah. Baik. Jadi kita sambung baca makna dia. Dan berbuat fitnah. Berbuat fitnah lebih besar, yakni lebih besar daripada membunuh. Maksudnya dosa dia tu lebih besar daripada membunuh. Membuat fitnah ini dosa dia lebih besar daripada membunuh. Mereka tidak henti-hentinya memerangi kamu sehingga mereka dapat mengembalikan kamu dari agamamu kepada kekafiran. Maksudnya mereka sentiasa berperang menghalangi orang Islam pada ketika itu, menghalang umat Islam pada ketika itu untuk solat di Masjidil Haram, dan juga menghalangi sahabat-sahabat dan juga Rasulullah untuk pergi ke Masjidil Haram, dan menghalangi kaum muslimin untuk berada di jalan Allah. Mereka berfitnah untuk mengembalikan kamu kepada kekafiran. Seandainya mereka sanggup, barang siapa yang murtad di antara kamu dari agamanya lalu dia mati dalam kekafiran, maka mereka itulah yang sia-sia amalannya di dunia dan di akhirat, dan mereka itulah penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Jadi pada ayat ini dosa itu terbahagi kepada 2. Maksud daripada kita baca di tengah tadi, dosa itu terbahagi pada 2, iaitu dosa kecil dan dosa besar. Jadi dosa memfitnah ni lagi besar daripada membunuh. Maksudnya dosa ni ada 2, kecil dan besar. Baik. Bagi yang murtad pula, di sini barang siapa yang murtad di antara kamu dari agamanya. Jadi barang siapa yang murtad daripada Islam, dia mati dalam keadaan kafir, segala kebaikan apa yang dia buat, semua kebaikan yang dia buat, maka akan terhapus. Dia akan dimasukkan ke dalam neraka selama-lamanya. Semuanya akan dihapuskan, segala kebaikan yang dia buat, kalau seorang Muslim dia murtad. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmat wallahu ghafurur rahim. Start nah.
Baik, kita tengok sambung. Sesungguhnya orang yang beriman, orang yang berhijrah dan berjihad di jalan Allah, mereka itu mengharapkan rahmat Allah dan Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi orang yang berhijrah, maksudnya orang yang beriman ni, dia berhijrah dan berjihad di jalan Allah. Maksudnya kita nak buat apa pun kita buatlah. Kita niat untuk kita ni berjihad, kita berjuang di jalan Allah. Kita berjuang di jalan Allah. Kita berkongsi rezeki, kita berkongsi rezeki sesama kita, tak kira lah agama apa pun, bangsa apa pun, tapi kita sentiasa berkongsi rezeki. Orang-orang ini dia akan orang ini akan mendapat pengampunan dan juga Maha Penyayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Di sini Allah kata mereka bertanya kepadamu. Mereka bertanya kepadamu tentang arak. Yakni tentang arak. Arak ni segala sesuatu yang memabukkan. Sesuatu yang memabukkan itu adalah arak. Seperti kalau ketum tu dia campur dia memabukkan, itu haram Mereka bertanya kepadamu tentang arak dan judi. Katakanlah pada keduanya itu terdapat dosa besar dan beberapa manfaat bagi manusia. Tetapi dosa keduanya lebih besar daripada manfaatnya. Dan mereka bertanya kepadamu apa yang mereka nafkahkan. Katakanlah yang lebih dari keperluan. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu supaya kamu berfikir. Maksudnya agama Islam ini berusaha untuk mewujudkan kemaslahatan manusia dan menolak segala kemudaratan terhadap umat dia. Kita menolak segala kemudaratan kepada segala untuk umat Islam. Jadi arak dan judi ini adalah haram, terdapat dosa besar. Mudarat dia lebih besar daripada manfaat yang dia ada. Jadi Sadaqallahul Azim. Baik, alhamdulillah habis. Di mana? Okey, baik. Cerita tentang mudarat atau manfaat ni, pesan ulama pesan kepada kita 3 perkara yang kita kena tahu. Bagi 3 perkara bagi manusia ni penting, bagi manusia ni 3 perkara. Yang kedua ni, yang salah satunya adalah yang kedua ni ayya'rifa ma yadurruhu wa ma yanfa'uhu. Maksudnya ayya'rifa ma yadurruhu wa ma yanfa'uhu. Kita nak buat sesuatu tu, kena fikir, kena tilik, kena tengok, kena tilik adakah benda yang kita nak buat itu adalah memberi kita ayya'rifa ma yadurruhu, memberi kita mudarat, wa ma yanfa'uhu, ataupun memberi kita manfaat. Kalau kita bangun pagi, kita ikuti live baca talaqi Al-Quran macam ni, kan, adalah memberi manfaat buat diri kita, maka buat, jangan tinggal. Kalau kita buat sesuatu tu membalikkan mudarat bagi kita, memudaratkan umat Islam khususnya, memudaratkan agama, memudaratkan negara, jangan kita buat. Jangan kita buat. Ayya'rifa ma yadurruhu wa ma yanfa'u. Nanti saya kongsi lagi dua. Ini yang satu, salah satunya ayya'rifa ma yadurruhu wa ma yanfa'u. Nak buat sesuatu benda tu, kita nak meniaga ke, kita nak buat apa pun sekalipun, kita kena tahu, kita kena fikir, adakah benda yang kita buat ni memberi manfaat ataupun dia memberi mudarat kepada diri kita. Kalau dia memberi manfaat, maka teruskan buat. Tapi kalau dia memberikan manfaat, dia memberikan mudarat, jangan sesekali kita buat. Kalau yang sesekali kita buat, kita kena menjaga diri kita, menjaga agama kita. Jangan buat sesuatu yang menampakkan agama kita ni tidak baik. Buat sesuatu yang Allah sayang. Baik. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi habislah kita talaqi kita pada hari ini.
pagi ini, pagi Jumaat, pagi yang penuh dengan keberkatan, di dalam bulan yang penuh keberkatan, bulan yang penuh dengan kerahmatan. Kita dapat duduk walaupun kita tak dapat duduk seperti sebelumnya, tapi kita dapat duduk secara live bersama dengan para asatizah yang lain, bukan saja saya tapi para asatizah yang lain. Kita dapat duduk untuk kita bersama-sama berkongsi ilmu, kita membaca Al-Quran secara bertalaqi. Ini adalah sesuatu yang sangat baik, adalah sangat disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita buat, apa yang kita mulakan hari Jumaat kita ini, hari yang penuh dengan keberkatan ni, selain daripada kita dah prepare membaca surah Al-Kahfi sebelumnya pada malam Jumaat ataupun pada pagi Jumaat, kita dah prepare, dan kita tak tinggal untuk meneruskan bacaan ayat suci Al-Quran setiap pagi ataupun setiap malam. Kita tidak tinggal Al-Quran, InsyaAllah dengan istiqamahnya kita membaca satu hari satu muka surat, ataupun kita tidak boleh baca satu muka surat, baca satu hari satu ayat, InsyaAllah. Dalam hadis Nabi ada sebut, apabila kita duduk bersama dengan Al-Quran ni, nanti Al-Quran ini akan dapat memberi syafaat kepada kita di akhirat nanti, InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha min jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka 'ala ad-darajat, wa tuballighuna biha as-ghayati min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al-mamat. Allahumma ij'alna min ahli syafaati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna, warzuqna tilawatahu ana 'alaini wa atrafan nahar, waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Yang segala kebaikan itu, tuturan kata yang beri manfaat, semoga mendapat memberi manfaat itu adalah datangnya semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang tidak baik dari segi tersalah percakapan, penyusunan kata dan sebagainya, itu adalah daripada kekurangan diri saya sendiri. Saya minta ampun, minta maaf kalau andai ada yang terasa, ada yang terguris di hati apa yang dalam sisi pengajian ini.